polis Pulau Pinang menahan 7 lelaki bagi membantu siasatan berhubung kejadian sekumpulan individu mengepung dan menghalang tugas polis. Kejadian itu berlaku dalam kemalangan membabitkan sebuah motosikal dinaiki 2 lelaki di persimpangan lampu isyarat Tanjung Tokong. Dalam kejadian kira-kira jam 5.20 petang itu, kumpulan lelaki itu dikatakan turut membuat provokasi dan memaki hamun 3 anggota unit rondaan bermotosikal yang didakwa kononnya menendang motosikal yang dinaiki 2 lelaki terbabit. Tindakan semua suspek turut menjadi tular di media sosial, malah ia menerima kecaman warganet kerana bertindak sedemikian terhadap penjawat awan. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Pulau Pinang, Senior Assistant Commissioner Rahimi Muhammad Rais, ketika dihubungi mengesahkan penahanan 7 lelaki berusia di antara 20 dan 40 tahun itu di sekitar daerah timur laut sejak jam 8 pagi hingga 6 petang. Semua suspek akan direman esok. Kes disiasat mengikut Seksyen 353 Kan Kesiasaan, iaitu menghalang penjawat awam menjalankan tugas. Seksyen 506 Kanun kerana melakukan ugutan jenayah, dan Peraturan 16 Peraturan-Peraturan Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit, langkah-langkah di dalam kawasan tempatan jangkitan Kawalan Pergerakan 2021. Sebelum itu, Ketua Polis Daerah Timur Laut, Assistant Commissioner Sofian Satong, menafikan 3 anggota unit rondaan bermotosikal bertindak menentang motosikal dinaiki 2 lelaki terbabit sehingga menyebabkan mereka terbabit dalam kemalangan. Katanya, anggota unit rondaan bermotosikal yang sedang membuat rondaan tersempak dengan sebuah motosikal dinaiki 2 lelaki tanpa memakai topi keledar, lalu mengarahkan mereka berhenti bagi membuat pemeriksaan. Namun, penunggang motosikal itu terus memecut, melarikan diri dan berlanggar dengan sebuah kenderaan lain di persimpangan berkenaan.